Assalamualaikum dan selamat datang kepada Cik Ina selaku usahawan yang akan ditemubual oleh kami. Saya sebagai wakil bulan ini ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas kesediaan Cik Usna untuk memenuhi permintaan kami untuk menemubual Cik bagi melaksanakan tugasan kerja ini. Sebelum memulakan sesi menemubual, izinkan kami untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Assalamualaikum Cik Usna. Nama saya Siti Aisyah binti Muhammad Syukri. Saya selaku penemu bual yang pertama. Assalamualaikum Cik Usna. Saya Nur Fatini binti Badrul Amin. Saya selaku penemu bual yang kedua. Assalamualaikum Cik Usna. Nama saya Nur Hafizah binti Hasli selaku penebual yang ketiga. Assalamualaikum Cik Usna. Nama saya Siti Zarna Mira binti Syed selaku penemubual yang keempat. Assalamualaikum, saya Fitria binti Naim selaku penemubual yang terakhir. Okey, itu saja untuk pengenalan kami untuk kelima penemu bual. Saya memberi lagi sekali, saya adalah Siti Aisyah binti Muhammad Syukri selaku penemu bual yang pertama. Kami dari pelajar UiTM Tapah, kampus Perak, ini pelajar semester 2 telah diberikan tugasan untuk menemu bual usahawan yang berjaya. Jadi dalam sesi temu bual ini kami memberi puan untuk ditemu bual, dan dengan ini saya akan memulakan untuk mengajukan soalan yang pertama. Soalan pertama adalah boleh puan menceritakan tentang latar belakang puan sedikit dengan latar belakang perniagaan puan. Dipersilakan. Bismillah. Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menjemput saya sendiri pada temu bual kali ini. Nama saya Cik Usna binti Faisal. Saya merupakan anak kedua daripada 4 adik-beradik dan saya menetap di Kedah, dan pengalaman bermulanya saya berjumpa dalam bidang bisnes ni bermula daripada sejak zaman sekolah lagi, zaman sekolah menengah saya lagi. Saya pada mulanya saya hanya memikirkan bisnes ni sebagai satu just untuk saya luangkan masa saya yang terluang lah, bukan untuk jadikan dia as a passion for me. So benda tu keep going year by year. So sekarang alhamdulillah saya get into passion lah untuk business sekarang, alhamdulillah. Ada apa lagi? Okey, tak ada apa dah puan. Okey, terima kasih puan. Terima kasih Cik Usna atas jawapan yang telah diberikan untuk soalan pertama. Kita akan teruskan kepada soalan yang kedua. Saya akan serahkan kepada penemu bual yang kedua, iaitu Nurul Fatini binti Badrul Amin. Dipersilakan. Assalamualaikum Cik Usna. Saya selaku penemu bual kedua iaitu Nur Fatini binti Badrul Amin. Di sini saya akan mengajukan soalan yang kedua, iaitu apakah strategi pemasaran yang Cik Usna lakukan dalam bidang perniagaan ini? Okay, menarik soalan tu. Okay, bagi saya untuk orang yang bisnes ni dia ada sifu dia masing-masing. Which is cikgu, coach dia yang sendiri yang guide. Which is if you agent, if you dropship, you gonna have the leader to guide you, okay? So untuk Usna sendiri, Usna as kalau kita dropship, kita ada HQ which is the main
company for us kan, macam Usna sebab ladies dress code, which is I'm the dropship, so I'm gonna deal with the customer that is the dropship one kan. So apa strategi kita? Strategi kita first, kita is the kalau piramid, kita is the bawah, orang yang akan dekat dengan customer, which is kita yang gonna approach. We have to think that way. So apa yang Usna buat, which is we create jadikan benda tu rutin lah. You post something, jangan mandi tu you tak post. Even though you pakai nombor, you asing nombor business ke nombor personal ke, it doesn't matter. But as long as you put in effort, strategi dia adalah first, you gonna attract. That's why you gonna post every day without missing. Even though kalau orang tengok benda tu je, ala dia ni post benda yang sama je, tapi akan ada orang yang akan tengok every day and we see that effort. So yang kedua bagi Usna, which is strategi dia adalah kita jangan terlalu gunakan caption yang paling panjang yang sama every day. Itu tak membantu sikit. Macam kalau kita nak nampak kan, kita kena bagi confident, which is kita tukar lah ayat caption kita tukar jadi menarik. Macam stop tinggal banyak ni je, ni last call macam tu kan. Gunakan ayat yang berbagai, jangan gunakan ayat yang same macam okay ni juga, itu tak menarik. And yang ketiga adalah give feedback kita from other customer supaya kita jadi trusted customer. If you are tak giving benda tu dekat viewer, orang takkan nampak yang you buat business you tak ada confident lah. Maksud dia, kenapa dia ni tak pernah post orang beli barang dia? Maksud dia, she is not a trusted customer, she is not a trusted seller. So macam mana orang nak beli kan? First thing, you kena pandai attract customer, kerap post, and caption tu kalau boleh perbagaikan, jangan lame sangat. And then yang ketiga, which is kena selalu jadi kreatif dalam bisnes ni. Tak boleh nak duduk dalam satu zone. Bagi saya lah, tu antara strategi yang saya buat. So I trust one day orang akan nampak produk yang orang akan nampak, oh she is the ni. So benda tu jangan anggap useless lah kalau you post something benda yang sama. But the way you think benda tu kreatif, yes it is. So again akan ada orang beli. Just trust yourself. Itu je. Okay, terima kasih Cik Usna atas perkongsian tadi. Seterusnya saya akan serahkan kepada pembual ketiga, iaitu Nur Hafizah untuk membual Cik Usna. Assalamualaikum Cik Usna. Nama saya Nur Hafizah binti Hasni. Selaku pembual yang ketiga, di sini saya akan mengajukan soalan. Bagi Cik Usna, apakah ciri-ciri keusahawan yang Cik Usna rasa perlu ada dalam diri sebagai seseorang usahawan? Okay. Soalan yang selalu orang tanya. Okay. Untuk kita kena faham, kita jadi usahawan ni bukan kita buat tu saja-saja tau. Dia orang tak akan buat bisnes kalau you tak nak dapat profit tu. So ciri first yang kena ada is you nak belajar. So dia you sanggup belajar ilmu bisnes ni. Kira lah dengan siapa mana ke, dengan mak you sendiri ke, dengan you punya dad ke, punya keluarga ke, it doesn't matter. As long as you ada niat, you nak belajar bisnes, you nak tahu lebih dari bisnes. That's why kena ada knowledge before you jadi bisnes, before jadi ambassador of business. Okay, that's the first thing. You kena ada ilmu. You tak ada ilmu, kalau you tak ada ilmu, habis. You takkan ada next step dalam bisnes kalian. Tak ada development. That's why you kena ada niat. I want to know more, I want to learn more. So that's why you kena cari sifu. Okay, setengah sifu which is berbayar, you know. Ada sifu Jamal, sifu opportunity which is really cost lah dia punya. If you put in your mind that I want to learn something, I want to learn more how to, you know, business ni dia ada naik turun kan, kita tahu benda tu. Tapi kalau you
you ada ilmu, you takkan rasa macam terlalu tak ada nampak masa depan tu. Ada ke dia. And then yang kedua, which is ciri yang kena ada, selain you kena ada niat nak belajar tu, you kena ada niat believe in yourself, percaya dengan diri sendiri. Ini yang kedua lah, penting bagi saya lah. Sebab bagi saya, kalau awak ada ilmu tapi awak tak percaya diri awak tak percaya yang awak boleh buat, takkan jadi. Awak ada ilmu tapi awak biar ilmu tu tanpa awak amalkan dia, awak tak praktikkan dia. That means like benda yang awak pergi kelas, awak belajar dengan cerita sana, it's just a useless thing. Okay, so benda tu awak kena praktikkan, just you kena betul-betul lah, you dah ada ilmu tapi kalau you tak praktik, tak ada. Dan bila you tak praktik, maksudnya you tak percaya diri you sendiri, you tak percaya yang you boleh buat, you tak percaya yang you boleh jual produk you tak kalah you fikir macam tu. That's the problem thing. That's why you percaya diri sendiri. Jangan downgrade-kan punya business career tu. Dan yang ketiga, bila you dah ada ilmu, you dah praktik, yang ketiga, you must have you kena jangan cepat putus asa, boleh tak? Macam don't give up lah. Memang bisnes ni dia ada naik turun, tapi penting kalau rasa macam kenapa hari ni kurang, kenapa viewer kita punya makin besar, itu benda tu ingat viewer tu tak menjaminkan you punya kejayaan bisnes you tu. Sales you berapa hari tu, orang takkan tanya. Sebab apa? Business career ni kita nak tengok benda tu berpanjangan. Kita tak nak benda tu tengok, oh wow, sales dia tinggi, oh kejap je lah, tapi lepas tu turun balik. Tak, itu bukan benda yang penting. Jangan letakkan dalam mindset you yang viewer je penting, sale aku je penting. Tak, betul profit tu kita nak kira, kita kira. Tapi if you tak cepat give up and tak nak bangun balik dalam masa business career tu, is such a waste lah. So dunia business ni memang ada pasang turun dia. So jangan give up sangat lah. Kita dah ada ilmu kot, kita pakai cara lain, be creative as I said before. So that's where you gonna develop your business as your ambassador, as you are the founder, you are the dropship, you are the agent, tak kisahlah apa jua you kena publishing that business. That's where you gonna develop yourself. That's why ciri dia kena ada dalam business, so that you takkan jatuh seorang-seorang. Sebab kita kalau dalam business kita ada business partner, kita ada HQ kita, so jangan rasa you alone in that business juga. Itulah bagi saya dia kena ciri-ciri dalam as seorang in dalam perniagaan ni. Itu je. Thank you. Baiklah, terima kasih atas perkongsian Cik Usna. Seterusnya, dipersilakan penemu bual yang keempat. Terima kasih Hafizah. Nama saya Siti Izzaran Amira binti Syed. Di sini saya akan mengajukan soalan yang keempat, iaitu apakah cabaran yang Puan perlu hadapi dalam menjalankan perniagaan ini? Dan bagaimanakah cara Cik mengatasi cabaran tersebut? Okey, cabaran dan cara saya mengatasi cabaran ni. Okey, dalam bisnes ni, cabaran ni yang pertama, kita punya kompetitif, kita punya ada brand. Yang tu first lah. Which is kalau macam saya dalam bidang pasal clothes kan, pasal baju muslimah. So ada je brand yang lagi wow, lagi gah, lagi orang kata memang lagi banyak orang beli, sales dia beli setiap hari, viewer dia lagi tinggi apa semua kan. Tu antara cabaran yang kita kena hadap. Sebab kena ingat, rezeki bisnes ni bukan rezeki kita seorang. So jangan ada rasa sifat dengki tu kan. Itu cabaran dia lah. Cabaran dia memang akan selalu ada design baru lagi cantik. Orang akan fikir, oh that one I'm gonna buy that, I'm gonna buy this. That's cabaran you. You kena copekan benda tu. Macam mana you nak attract sedangkan design dia lagi lawa pada kita. Sedangkan design kita macam ni je. Tak, itu semua tak penting. Yang penting you kena atasi lah cabaran tu. Macam mana you nak naik seakan serius. Sebab tu saya cakap tadi,
ciri-ciri yang kena ada kat kawan nanti relate dengan benda ni. Which is you kena cope lah. Mana boleh you fikir macam, oh apa pasal dia macam tidur design aku tak boleh. Itu adat dalam bisnes Jangan anggap orang lain, memang betul ada orang kita boleh plagiat kita punya design, tapi tak. Selalunya orang akan inovatif. That's business. That's how the business world works dengan kita. Faham tak? Sentiasa akan ada punya company lain akan improvise kita punya design. So benda tu kita kena code. Macam mana kita code? Kita pula improvise daripada idea diorang. Diorang keluar design ni tahun apa musim ni. Oh, musim depan kita improvise balik, kita buat yang lagi menarik. Macam tu. Jangan dengki dengan orang punya kejayaan orang dulu. Sebab dalam hidup ni timeline kita tak sama. Timeline sale dia maybe raya ni tinggi, tapi raya tahun depan insyaAllah cukup pula macam tu. Dan cabaran yang kedua selain daripada business partner yang sama level, which is kita punya mentality sendiri lah. Dalam bisnes ni kita tak boleh nak, orang panggil macam koyaan, kita tak boleh nak terlalu downgrade kan, sebab cabaran bisnes ni you tak kuat mental, sorry to say you gonna down. Sebab sentiasa akan ada jalan dia atas lagi tadi, setapak jauh lagi tadi. So you kena ingat cabaran, take that as a challenge for you, dan macam ni you cope benda tu, which is you kena sentiasa gunakan ilmu yang you ada, be creative and then create another one. Itu bagi saya. Sebab apa? Selain daripada brand-brand yang dah dekat Malaysia ni kan, juga itu memang kita tak boleh nak jangka, sebab tu memang 100% from the viewer, from the orang yang beli kan. Tapi yang kedua, just you, cabaran ni kita nak jaga mental health kita untuk berada dalam state yang di mana aku kena buat benda ni, aku tak boleh give up, aku kena buat benda ni. Benda tu penting kan, sebab kalau you as a ambassador, you as a founder, tapi you tak boleh nak atasi cabaran di mana dalam dunia bisnes ni tak boleh lawan dengan mental health yang macam yang saya cakap tadi kan. So benda tu akan akan downgrade you. So benda tu penting. Dan yang ketiga cabaran bagi saya selain daripada kita nak lawan diri sendiri mental health tadi adalah you akan lawan dengan orang lain punya business development. Sebab apa? Setengah company, setengah HQ, dia akan buat berbagai-bagai dia punya sistem. Contoh, ada orang buat commission agent seller, tapi setengah orang dia buat personal shopper. Faham tak? That is the different branding yang kita nampak dalam dunia bisnes. Maksud dia cabaran, itulah cabaran dia. Maksud dia setengah orang dia suka beli barang tu sebab dia ada personal shopper, which is personal shopper, orang tu akan pergi tengok nilai sini baju and then tell the condition and then the buyer will buy. Tapi kalau HQ yang menjalankan sistem dropship dengan agent, the buyer tak tahu, dia tak tahu condition dia tu, dia just nampak apa yang dipromote, apa yang ditayangkan kepada dia akan beli. Faham tak? That's how the pyramid system work lah untuk dropshipping agent. Tapi lain untuk personal shopper. Itu antara brand marketing yang kita kena compete zaman sekarang, zaman bisnes sekarang. Sebab tak semua zaman sekarang benda tu orang boleh terima dengan different way kan. Tapi kalau macam kita tengok, kalau marketing zaman sekarang, kalau mostly kalau macam clothing macam baju semua, kalau kata orang akan beli secara retail ataupun memang orang pakai personal shopper saja, sebab selalunya baju-baju ni memerlukan detail yang daripada segi jelitan apa semua kan. That's why penting. Sebab tu orang kalau clothing ni orang lebih selesa personal shopper. Kalau untuk brand yang in the market somewhere yang kita tengok yang dah di Malaysia. Tapi if macam produk makanan ke apa, macam just a simple thing, benda tu buyer akan selesa lebih kepada cara yang dropship atau agent. Sebab apa? Sebab benda tu tak perlu dimulai, sebab kita tahu kita dah describekan lah produk kita apa macam tu. Jadi benda tu macam nak dia adalah
kita kena semangat dalam kerja teamwork dalam bisnes tu. Sebab bila you ada sistem dalam HQ, you tak kisahlah apa semi-proper, agent, or retailer, or dropship. Walaupun HQ kita berbeza sistem, tapi kalau you tak ada semangat teamwork, pasti takkan ada development dalam diri you. Takkan ada development carry on your business. Sebab kalau tak ada benda tu, kita takkan ada business partner untuk guide you. Takkan ada orang guide you. Sebab tu dalam dunia bisnes you kena ada co-partner. Mana ada co-partner, itu cara you cope dengan strategi marketing sekarang. Itu penting lah pasti. Saya menjawab ke soalan awak saja. Terima kasih Cik Osna atas jawapan tersebut. Seterusnya saya serahkan kepada penemu bual terakhir. Baiklah, terima kasih Ezarin. Untuk soalan yang terakhir, sebagai penutup pembual kita pada malam ini, saya Fitria binti Naim ingin bertanya mengapa Puan memilih untuk menjadi dropship baju muslimah under Ladies Dress. Okay, pada mula saya enter dropship ni because macam saya cakap tadi, saya mula daripada zaman sekolah menengah. Maksudnya saya memang minat, sebab saya minat dropship ni sebab kita as student, sebab saya pun masih belajar lagi dan saya buat bisnes pada masa yang sama. Dan kenapa saya pilih dropship ni sistem, because saya tak pegang produk tu, saya hanya resellerkan balik benda tu, faham tak? Which means saya tak pegang produk, saya tak jaga stok dan saya tak perlu fikir pun pasal nak postage ke apa, faham tak? Itu saya punya main point lah, apa yang saya nampak in dropship ni cross. And apa yang bagi saya the best thing is, bila awak jadi dropship ni, awak takkan terbeban. Maksudnya awak boleh bagi masa awak, pukul berapa awak nak post ni, pukul berapa awak nak reply chat customer awak. Benda tu buatkan diri saya sendiri boleh manage masa sebetul-betulnya, tak kacau dengan private life saya, personal life saya. Benda tu bagi saya adalah benda yang saya sangat-sangat suka pasal dropship. Dan kenapa saya more to clothing, which is Ladies Dress Oko, because saya dengan Ladies Dress Oko ni daripada bawah. Saya dengan HQ daripada bawah. Maksud dia, pada mulanya Ladies Dress Oko ni, dia perkenalkan sistem di mana dropship dia ada dua kategori, which is yang atas sikit kena bayar untuk ada fee lah masa mula-mula dulu, dan yang bawah sikit tak ada. Tapi kalau you achieve apa yang you sebut, kalau you achieve amount yang HQ nak, you boleh terus upgrade ke next dropship level without bayar the fee. Macam siapa yang nak jadi dropship agent yang lain, macam tu lah. So first, saya sendiri start daripada kosong lah. Saya tak bayar langsung yang dropship yang level yang lagi tinggi tu. Saya tak bayar langsung, which is saya kena start dari zero. Dan itu yang membakar semangat saya lah. Saya kena start dari zero, which is have to attract customer kan. Dan alhamdulillah, apa yang HQ buat, apa yang HQ punya tu, dia by day sale meningkat. Dan sedar tak sedar saya terus upgrade ke next dropship ni level tu tanpa bayar macam dropship lain lah. Saya upgrade dengan sendirinya. So kenapa clothing bagi saya is the most macam saya pilih antara dropship produk lain, sebab clothing ni kalau kita tengok pasarannya lagi orang akan cari. Kalau macam kita fokuskan sikit macam untuk kita punya surrounding, orang surround saya lah. Jadi macam saya sendiri, saya fikir kenapa saya pilih clothing, sebab saya fikir orang surround saya dah ada customer saya. Saya tahu yang saya buat ni akan dapatkan keuntungan dan saya akan boleh hasilkan profit berbanding daripada dropship yang lain. Dan Ladies Dress Oko ni, dia punya sistem sangatlah cantik dan kemas, di mana kita ada katalog sendiri, kita ada channel katalog sendiri, kita ada
stock update untuk customer by secara cepat lah. I mean if you post, kita orang post memang dalam seminggu lah 3 hari macam tu memang akan post memang cepat. Dan dia punya HQ sangatlah fast response berbanding bagi saya lah, berbanding dengan produk lain. Sebab kalau macam stok benda lain susah untuk kita tukar klik, kena ada admin lain. Tapi kalau stok baju ni which is HQ ladies dress ni memang diorang memang handle sendiri. So memang stok apa semua memang dropship dengan agent memang akan tahu direct. Tak ada nak sembah-sembah kakak, tak ada nak kira admin, kira tak ada. Memang direct professional. So secara tak langsung saya as dropship ni kalau customer tanya, ada lagi tak stok baju ni, warna ni ada lagi tak, semua kita orang boleh jawab tanpa perlukan bantuan admin dan HQ sendiri. Itu bagi saya lah yang saya rasa one of the main reason kenapa saya dalam bidang dropship ladies dress. Itulah bagi saya. Terima kasih. Baik Cik Husna, akhir sekali kami mengucapkan ribuan terima kasih atas kesudian Cik Husna meluangkan masa bersama kami bagi menyiapkan tugasan kami dalam sesi temu ramah ini. Dan kami juga mengucapkan ribuan terima kasih atas perkongsian yang Cik Husna berikan. Kami doakan Cik Husna semoga dipermudahkan urusan dan dimurahkan rezeki sekeluarga. Setakat itu sahaja dari kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.